Kurim ma brada. Ah, just tell the brother. Omunat. Apa nama rumi lagi? Rumi lagi South Africa. South Africa yang rumi ni. Baru English lewe boleh sebulan lagi bukti. Yeah, it deep. Yeah, buat cilemu deep. Oh, so ada. Baru aku pernah ruh buat selalu setan tu nuri belalai malaga. Kau English simple orang kasut orang. Nuri malaga. Kita karena kita motor tu kau fana kau garang. Itu sih cuma. Itu sih. Jitu lemu kini show. Ibu lah ni fana. Elok ayah kuai. Aksara dah lulus. Lepas apa? So tu gua mana nak ego way. So, mara English la, mara English la, way. Lambu ayat apa pun kita. God, I'm too absolute so much in creating that sequence. I really hate my fucking Barbie chronicles. Okay. After introducing myself at the Barbie ones. Okay. After you hear myself at the sexy things. Oh, okay. After you hear myself. I don't know but you have to understand the mula ma. Yo, lepas kamu tu hanya ni. Orang lep agak sulogi. Orang agak sulogi. Lekar rep, jangan motor warna warna. Umputain. Ia kita macam mana lekar rep. Mari utusi telak tadi ni. Iluan. Insyaallah.